Jadi ayat ini kita jumpa ia berbentuk pertanyaan al istifaham iaitu ada perkataan alam bukankah nashrah laka kami telah melapangkan dadamu okey persoalan bukankah itu kata para ulama ia berfungsi sebagai takrir iaitu sebagai penegasan Maksudnya Allah nak membuat penegasan bahawa dada Nabi ini telah Allah lapangkan. Jadi seolah-olah ayat ini dia membawa maksud qad syarahna lak sadrak iaitu sesungguhnya kami telah melapangkan untukmu dadamu. Jadi soalan tu sebenarnya membawa maksud Allah telah pun melapangkan dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lapang dada di situ membawa maksud dada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dibelah kita tahu dalam sejarah ada dua kali dada Nabi dibelak dikeluarkan hati Nabi SAW dibasuh dengan air zam-zam okay. dua kali ini berlaku kali pertama sewaktu Nabi SAW berada di perkampungan Halimatus Sa'adiyah semasa Nabi dihantar kepada ibu susuan dia itu kali pertama. Waktu dia kecil, di tengah bermain, tiba-tiba datang malaikat Jibril ambil Nabi dan membelah dada Nabi. Yang kedua adalah sebelum berlakunya peristiwa Isra dan Mi'raj. Di belah dada Nabi sallallahu alaihi wasallam dicuci dengan air Zamzam -zam hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu makna yang pertama. Makna yang kedua kata para ulama ia bukan membawa maksud dada Nabi itu dibelah dicuci hatinya tetapi dari sudut yang tersiratnya dada Nabi ini Allah telah masukkan ke dalam dada Nabi ini hidayah Allah mencampakkan keimanan dan Allah mencampakkan ilmu pengetahuan Allah mencampakkan kehikmahan ke dalam dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi makna yang kedua ini uh, kita nukilkan apa yang telah diulas oleh uh, al imamu Ibnu Katsir al Imam Ibn Katsir dalam taksi Al-Quran Al-Azim mengatakan bahawa ayat ini membawa maksud kami telah menerangi dadamu dengan cahaya kami jadi ulasan Ibn Katsir ini merujuk kepada taksiran yang kedua okay, ada ayat Quran yang Allah mengatakan Allah telah memasukkan ke dalam dada Nabi ini hikmah seperti mana ayat surah nisa ayat nombor 113 wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa لَمْ تَكُنْ lam takun ta'lam Allah kata dia telah menurunkan kitab dia telah menurunkan hikmah kepada engkau maksudnya hikmah tu macam mana Allah turunkan ia termasuk ke dalam hati Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ada ayat-ayat dalam Quran yang lain Memang Allah sebut ada perkataan lapang dada Contoh, dekat surah Al-An'am Ayat nombor 125 Kita tak terjumpa perkataan Yashrah sadrahu Allah kata faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Jadi ayat ini digunakan untuk menguatkan tafsiran yang kedua kata lapang dada membawa maksud Allah masukkan ke dalam hati Nabi ini adalah iman, hikmah, hidayah tadi. Sebab dalam ayat Al-An'am 125 Allah mengatakan maka sesiapa yang Allah kehendaki untuk dia dapat hidayah maka Allah akan lapangkan dadanya. Maknanya dada yang lapang ini dia sangat sesuai, dia sangat patut untuk dimasukkan hidayah. Sebab tu orang yang nak memilih Islam, Allah akan lapangkan dadanya, maka masuk ke dalam dadanya itu hidayah, hidayah. Jadi ayat ni menunjukkan ada lapang dada, tapi lapang dada dengan apa? Dimasukkan hidayah. Begitu juga dalam surah al zumar ayat nombor 22. Allah juga menyebutkan makna yang sama. Afaman syara Allah sadrahu lil Islam. Apa adakah orang yang telah dilapangkan dadanya oleh Allah untuk menerima Islam? Dia berada dalam cahaya sama tak dengan orang yang Allah tak bagi hidayah kepadanya. Okey cukup dua ayat ini untuk menunjukkan bahawa tafsiran kata lapang dada adalah diberikan apa? Iman, hikmah, ilmu dan petunjuk dan macam-macam cahaya dari Allah Subhanahu SWT. Baik, tuan-tuan ada sikit lagi. Dalam tafsir Al-Munir, Dr. Wabah mengatakan, lapang dada ni kalau orang Arab panggil lapang dada dia nak mengungkapkan sifat orang yang lemah lembut, orang yang kuat. Kita pun kalau nak kata orang itu jenis baik, kita akan kata dia seorang yang sangat berlapang dada, boleh terima segala galanya. Ah ha, itu merujuk kepada orang yang gembira, merujuk kepada senang, merujuk kepada tolanso. Kenapa Allah perlu sebut lapang dada? Kerana ada perkaitan dengan tugas. Yang Nabi nak kena bawa ni adalah tugas yang sangat berat iaitu tugas kenabian, tugas kerasulan. Maka antara aset yang sangat penting untuk Nabi berdakwah adalah memerlukan apa? Dada yang lapang. Sebab dada yang lapang ni dia bekal kekuatan bagi siapa-siapa yang nak buat kerja dakwah macam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, sebelum kita masuk kepada pengajaran dan tindakan, kita bincangkan dulu kenapa Allah sebut dada tak sebut hati. Kenapa sebut sadrun? Kenapa tak sebut qalbu? <coughs> Kata Al-Imam Al-Razi dalam Mafatihul Ghaib, dada merupakan tempat syaitan boleh waswas. -was. -was. Seperti mana dalam surah An-Nas ayat kelima kita dah belajar dah sebelum ini iaitu ayat yang berbunyi allazi yuwas wisufi sudurin nas. Jadi Allah sebut lapang dada kenapa sebut dada? Kerana dada ini merupakan tempat sasarannya bisikan hasutan syaitan ke dalam dada okay. yang kedua apabila Allah lapangkan dada bermaksud Allah juga nak hilangkan nak hapuskan was-was itu sebab kita dah belajar sebelum ini dada merupakan pagar kepada qalbu iaitu ha, hati yang seketul daging itu jadi kalaulah dada itu pun Allah dah lindung maknanya sampai tak waswas -was tu ke dalam qalbu ke dalam hati dia takkan sampai sebab tu Allah sebut Allah jaga dulu dada tu apabila Allah jaga dada tu Allah lapangkan dada tu ah selamatlah seketul daging qalbu hati itu sebab apa sebab qalbu merupakan tempat sumbernya akal terdapat tempat mengenal Allah dan kat situ adanya iman maka kalbu adalah menjadi sasaran utama syaitan tapi di kalbu itu ada pagarnya iaitu dah dada ni kita telah kupas sedikit sebanyak dalam surah An-Nas kenapa syaitan itu selalu nak mewaswaskan ke dalam dada-dada manusia baik kita pergi kepada pengajaran ada dua pengajaran satu Kita boleh ambil maklumat pada pagi ini Salah satu kuniaan Allah yang sangat besar kepada Nabi Allah melapangkan dada Nabi Allah yang telah melapangkan dada Nabi Ia berbeza dengan Nabi Dengan Nabi Musa Lapang dada ni sangat penting Nabi Musa dia pernah minta lapang dada tapi dia minta Allah kabulkan macam Nabi SAW istimewanya Nabi Allah, dia Nabi tak minta Allah lapangkan dada Nabi ha, walaupun walaupun begitu kita sebagai manusia yang biasa kena tiru macam Nabi minta kepada tiru macam Nabi Musa minta kepada Allah supaya lapang dada Nabi Musa ingat tak ayat 25 Sebelum ayat 25 kena baca ayat nombor 24 surah Taha. Nabi Musa Allah pernah perintahkan apa? Idhab ila Fir'aun innahu tagha. Musa, engkau kena pergi berjumpa secara berdepan dengan Fir'aun, dia seorang yang pelampau batas. Ha, bayangkan, Nabi Musa kalau jumpa Fir'aun nahas dia. Sebab memang selama ini Fir'aun sedang memburu dia. Tetapi Allah minta Nabi Musa jumpa Fir'aun depan-depan Kan itu kerja kita kata apa? Kerja cari naas tu Tapi perintah Allah Allah perintahkan jumpa Fir'aun Jadi apa Nabi Musa buat sebelum dia pergi? Dia pun doa Qala Rabbi syarah ni sadiri Musa pun berkata Ya Tuhanku lapangkanlah untukku dadaku Ha, dia minta kepada Allah Lapang dada Sebab apa? Kalau kita belajar Lepas lapang dada Apa doa Nabi lepas tu? Rabbi syarahli Sadri lepas tu Wayasili amri Mudahkan urusan Okey begini eh Kita Kalau Allah bagi satu tugas Kalau kita ada tugasan mana kita minta lapang dada ke mudahkan tugasan tu kita mungkin sebelum ni tak minta lapang dada. Kita minta Allah mudahkan urusan, betul? Ha, so kita kena baiki. Dapat saja amanah, dapat saja tugasan, terutama tugasan dari Allah iaitu untuk buat ketaatan. Yang minta kepada Allah selalu adalah lapangkan dada. Lepas tu mudahkan urusan. Lepas tu Nabi Musa minta apa? Lancarkan lidah dia. Bayangkan Nabi Musa ni sepatutnya nak berdebat, nak berhujah, sepatutnya perlu lancar lidah supaya dia berhujah itu bagus. Tapi dia kemudian kan, kerana yang paling penting sekarang ni adalah dada dia sanggup tak menerima tugasan yang sangat berat tu. Ha, kalau sanggup terima apa pun yang ada dekat depan dia boleh lalui dia. Ha, itu penting kita tak lapang dada. Okey, jadi apa tindakan kita? kita minta kepada Allah selalu supaya Allah kurniakan kita nikmat lapang dada. Boleh baca doa macam Nabi Musa, ataupun bolehlah sebut juga ya Allah lapangkanlah dadaku seperti mana engkau melapangkan dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tindakan pertama. Sebab kalau lapang dada ni ya Allah boleh lalui hidup ini dengan senang. Bagilah tugas apa, bagilah perintah apa, Hati kita lapang nak buat Tapi kalau tak lapang Ada je alasan ni Berat nak buat Tapi kalau lapang dada Selesai semua Amanah Baik Tindakan yang kedua Kalau boleh selalu melazimi ya, Membaca ayat-ayat lapang dada So saya nak ajar kat tuan-tuan Tuan-tuan uh, dah baca pun ayat ni selalulah baca empat ayat yang ada penyebutan lapang dada. Ha ni boleh baca. Kalau nak minta kepada Allah kalau cemas, kalau rasa hati berat, kalau rasa sulit satu urusan nak buat dan sebagainya, boleh baca empat ayat yang ada lapang dada. Okey, ayat pertama boleh amalkan surah al-an'am ayat 125 muka surah 114. Ayat ini kita sebut tadi tapi kalau boleh baca penuh. Daripada ayat فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَيَّهْدِيَهُ يشرى صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون سقراط آية ketapi okay, kena fahamkan apa maksud ayat tu Allah berfirman Maka sesiapa yang Allah kehendaki untuk mendapat hidayah kepadanya Tentu Allah melapangkan dadanya untuk terima Islam Sesiapa yang Allah Ta'ala kehendaki nak bagi dia kesesatan Nisyaya Allah akan jadi dadanya sesak Sempit sesempit sempitnya Seolah-olah dia sedang menaiki langit Menaik, mendaki naik, naik ke langit Demikianlah Allah menimpakan kepada orang yang tak beriman Jadi kalau tuan-tuan mungkin tuan-tuan cemas tuan-tuan rasa gusak kenapa ni takut semacam ni ha, so boleh juga baca ayat lapang dada ha, dia sebenarnya ada ayat lain juga tapi kita ambil ayat yang khusus disebut tentang apa? Lapang dada tu tapi kalau takut kalau cemas kena cari ayat lain yang ada menyebut tentang uh, as-sakinah ayat tentang al-mutmainah nantilah saya akan kongsikan insya-Allah dalam minggu ni saya akan tunjukkan tuan-tuan ayat tu ayat apa surah apa ok ambil dulu ayat 48 dada ayat yang kedua boleh baca seperti mana doa Nabi Musa tadi surah Taha surah ke-20 ayat ke-5, muka surah 316 qala rabbi syurah sadri boleh ulang qala rabbi syurah sadri qala rabbi syurah sadri Ayat yang ketiga dalam surah Az-Zumar ayat nombor 22 muka surat 461. Ayatnya berbunyi al-faman syarallahu sadrahu lil-islam fa huwa ala nurin min rabbih fawailul lilqasiyati qulubum min dhikrillah ulaika fi dhalalim mubin. Kadang-kadang kita menerima berita yang berat hati kita rasa tak boleh terima jadi minta Allah lapangkan dada. Bacalah ayat-ayat ini untuk dilapangkan dada. Allah kata adakah orang yang telah dilapangkan dada olehnya oleh Allah untuk menerima Islam lalu dia dia mendapat cahaya Allah adakah sama dengan orang yang tertutup hatinya? maka kecelakaan besarlah bagi orang yang keras hatinya daripada menerima peringatan diberikan oleh Allah mereka berada dalam kesesatan yang nyata kalau boleh sebelum baca ayat ni fahamkan apa yang Allah nak sebutkan supaya apabila kita baca ayat lapang dada ni dia lebih mujarab kerana dibaca dengan faham dan ada satu lagi ayat tuan tuan perempuan apa ayat tu agak-agak untuk lapang dada ayat yang sedang kita belajar ni lah Surah Asy-Sharh ayat 1 sampai 8 baca sampai habis Al-Nasrah lakasadra sampai la hujung ayat